متى وقع بين الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما شيء؟ فلما تهاجر يوما او يومين ارسل الحسين الى اخيه الحسن وكفزا وجوهي pizza, Belle, this is your favorite. This is my favorite. Pizza. Favorite. Be nice. Ira's favorite. La la la, selamat hari raya. Ni mama Ira. Who's raya bersama Ira? Lucia and Yusuf. Ah, la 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 la. Everyone, everyone. الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله وأخلده كلا لينبذن في الهدم وما أدراك ما الهدم نار الله الموقدة التي تطير عن الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة. Dora baru balik. We're going back home from the masjid. Cukup. First day of raya. Banyak sangat hari. Makan pizza. 30 hari puasa, satu hari dah. Makan macam hantu. We're going back home. Woo. So they are having... this is behind the scene. Photoshoot? For Instagram. Yeah. Photoshoot for Instagram. Yeah, for Instagram. Okay, and then there's Kamukar. Sebelum itu tu macam langgar gitu. Diva artis. Hai, kita orang nak raya kat Prague. Yay. Is this camera or video? Saya macam ada tertutup. Aku kan pilih. Oh, ni kena basah ke sini? Aina nak bawa jalan-jalan photoshoot. Second day raya. Raya photoshoot. Yeah. In Prague. Yay. Eh, kenapa? Oh, okay. Mana ada tu? Tengoklah hari orang main kan. Kat situ. Orang nak naik tram hill tak? Kat Jin Hill. Kena naik tram kan? Nice ke? Tak kisah. Nak gambar ni.
Okay, cuba cerita. Okay, kisah dia bermula dengan perempuan yang tengah-tengah sekali tu. Okay. Sebenarnya dia rasa dia cantik. So dia macam pronounce herself as the princess of the kingdom. So macam everyone macam in awe. Everyone is in awe. Mula-mula dia masih cukup je baju. Everyone in awe. So I was like, everyone was like, okay, so if you want to be a princess to this kingdom, you must please us in some kind of way. So macam orang macam, okay, so pakai baju ni sikit. Contoh, macam tu lah. So dia pun macam sebabkan dia teringin sangat dengan dia punya kekayaan dunia. So dia pun dia ikut lah. Dia pakailah baju yang tak ada tangan tu, tak ada lengan tu. Macam tu je lah. And then they live happily, ever after. Nika. No. Eh, tunggu. Oh, Frog Castle. Hi. We are in Prague. We are in Prague. Specifically, Prague Castle. We are at inside of Prague Castle. Anything you want to say, babes? Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya, second day of Raya. From Prague is love. Team Perantau Raya. Team Perantau Raya. Team Raya Chat. Team Raya Chat. Oh. So amazing. This is what Prague brings you. You should come to Prague. Come to Prague. Live in Prague and check never airlines. Leave. Live in Prague. Never leave. Never to leave again. This is more classic. Patut rakam daripada atas tu, Mary. Yeah, I know. That is true. Why? Tak nampak duk ke depan sana pun nampak. You ever come to Prague, go to Charles Bridge and walk from one side to the other side. Yes, and this is the only bridge that no cars can go through, right? The only bridge. Yeah. So pretty. Especially during sunset and sunrise. Yes, that's like the amazing time, the most amazing time you should ever be on the bridge. Appreciating the beauty of this bridge. Yeah, it's so beautiful. So sebab dia susah actually nak memperagakan muzik yang ada.